kaman ko, dek. Sudah dibuat di masukan ke lemak eko dek, namanya ko dek. Barang tak butuh mana, nak ke sini. Terlalu sadis kata mengayat luka. Dan apa ini tadi mah hanya lilin memang enggak kok.
ko tiyonan. Tiyonan, tanya ka din. Hindi na kong kumara. Nana. Tu dia nak buat tak tu. Dah. Cici pun nak buat bawa ke cendana dia nak. Indah tu, indah tu. Indah, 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 indah. Eb.
orderan. Lama pedesnya. Ini dia.